Oke, hari ini kita ambil gambar buah buah pau, buah mangga, harum manis. Nah, buah pun dah besar. Oke, sebulan dua lagi. Sebulan lagi lah, oke. Okay. Nah, boleh petik lah ni. Nah, ni bukan ditanam di negeri Kulih ni. Namun dia yang harum manis kulit. Ada lah lebih kurang 20 biji, 20 butir.